بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. wa ala alihi wa sahbihi wa man saar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati la yaumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di Masjid Sultan Yahya Petra dan juga di Alamaya alhamdulillah pada hari ini Empat Zulkaadah 45 bersama dengan 13.5.24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua kita masih lagi dalam bab haji uh, siri kita malam ni yang ke-38 bab haji bermula siri yang ke-26 26 jadi sesuai dengan suasana orang pergi haji hari ini molek lah kalau ya bagi link kepada pakar-pakar jemaah haji tu biarnya pakar apa ni murajaah balik bab haji ni sebelum kita mengerjakan haji kita masih lagi dalam bab ahkam ad-dima hukum yang berkait dengan dam dam ni maknanya denda kafarah ataupun menutup kesalahan yang dilakukan ketika mengerjakan haji ataupun penyempurnaan boleh juga kita kata dam tu bukan semua salah dam tu ada kalanya menambahkan menambahkan apa ni salah satu daripada nusuk seperti semelih hadiu bagi dam tamatok dalam siri yang lepas tengok muka surat 133 Dam itu ada lima Yang pertama dam tamat tu' Maksudnya dam mengejarkan haji tamat dan haji qiran Dan apa ni, meninggalkan perkara yang wajib Maka dam dia kambing Yang kedua dam kerana menghilangkan Dia panggil tarafuh berhias Hilangkan kuku, bulu-bulu di badan pakai wangian maka ini dam ringan dia panggil kafarah kita diberi pilihan di antara sedekah tiga gantang kepada enam orang miskin ataupun puasa tiga hari ataupun sembelih seekor kambing kemudian kita berpindah kepada masalah yang ketiga dam kerana melakukan persetubuhan dalam ihram sama ada sebelum tahallul awal ataupun selepasnya yang keempat dam kerana menangkap ber, memburu hayawan hayawan perburuan. Ha, maka itu dam yang di apa ni yang telah kita bincangkan. Kemudian yang kelima, ah ha, ni tajuk kita ni muka surat 139 dia panggil dam al-ihsar. Tulis ko arak tu bau jadi al-ihsar ataupun muhsar. Orang yang terhalang daripada sampai ke Mekah ataupun terhalang kerana sesuatu keuzuran yang menghalang dia daripada menyempurnakan haji dia ha, maka ini dia panggil dam ihsar tulislah tulis aku Arab baru nampak dia punya istilah dam ihsar maka dam kerana halangan ini ada beberapa kategori halangan mari kita ambil satu persatu yang pertama halangan kerana musuh kita pergi Mekah tak boleh masuk Barang siapa yang terhalang Di serenak jalan dari menyempurnakan Haji atau umrah Hendaklah dia bertahlul Dengan menyembelih hadiu Hadiu itu seekor kambing Satu pertujuh dari lembu Ataupun unta. Kerana firman Allah Ta'ala Fa'in uhsirtum Fa'mastai sara minal hadii wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah jika kamu telah terhalang maknanya tak sampai ke Mekah ataupun tak boleh menyempurnakan haji umrah maka apa yang mudah dari hadyu hadyu itu semelih haiwan dan janganlah kamu cukur kepala kamu hingga sampai hadiu itu di tempatnya surah Al-Baqarah ia ya, ini apabila kamu telah tergendala oleh halangan dari menyempurnakan nusuk Nusuk tu haji Nusuk mana ibadat Haji atau merah Maka adalah kamu berhadiu ha, Tuan Syekh ni dia guna bahasa Melayu Arab Berhadiu Maknanya sembelih seekor hayawan Kambing Dengan apa yang mudah kamu dapati dari unta Unta satu per tujuh Atau lembu Ataupun kambing kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang besar itulah yang seelok-eloknya. Ha hok comelnya semelih hok gemuk lah jangan duk cari hok kurus. Ha. Lepas tu ajak orang yang mari rumah makan sup tulang. Jeput ke rumah makan sup tulang. Tulang gua noisi tak ada. Ha. Ha baik. Masuk ke dalam haji atau umrah lah dengan ihram kita nak jadi nak jadi orang haji ke orang umrah ni dengan ihram dengan niat ihram. Iaitulah niat nusuk Niat mengerjakan umrah ataupun haji Memulai dengan talbiah Labbaika hajjan, Labbaika umratan Dan memakai pakaian yang tidak berjahit Yang tidak berjahit Yang tak bercantum bagi orang laki-laki Sulih itu dan keluar daripada keduanya keluar daripada ihram haji atau umrah yang juga diibaratkan dengan kata-kata ihlal ataupun tahallul. Oh, ada kitab berbagai ihlal ataupun tahallul maknanya merungkaikan larangan, membuka balik larangan. Itu makna tahallul. Kalau kita kata ihlal ataupun tahallul, itu dia panggil kita nak buka balik larangan ihram yang terpakai ke atas kita. Jadi larangan tu banyak. Nah, larangan ihram tu banyak. Maka macam mana kita nak nak dapat ilmu tentang larangan ihram itu ha, jadi kita kita akan belajar dalam dalam siri yang lain-lain itu iaitu lah apa dia panggil tiga belah perkara ingat dah tiga belah perkara larangan ihram tiga ha, belah perkara larangan ihram yang perlu kita kena tahu jadi bila kita dah dah tahallul maknanya kita angkat balik larangan kosong balik ha, itu mana bagi orang haji dua kali tahallul. Tahallul awal terangkat 10 larangan, tinggal lagi larangan yang berkait dengan wanita, yang berkait dengan apa ni? Yang berkait dengan hubungan suami isteri. Nah, kita kena ingatlah yang berkait dengan suami isteri jangan hidup main lagi. Uh, dia masih lagi larangan walaupun boleh pakai baju. Dia ya, ada setengah-setengah itu jemaah kita ni, dia ingat bila tak pakai kain dua -lah itu nah, tu, apa bah? Tak lagi. Ha, pasal kalau waktu dibina kebanyakan kita hak pakej biasa ni fake, dia panggil pakej al fakir ila Allah ni nah no. oh, hak pakej mama, mama tu lain pakej al fakir Allah ni kita duk min nah hari sudah haji baru balik tawaf baru tahallus sani jadi waktu duduk mabik duduk duduk di bina tu ai jangan duk buah lagi bab wanita kita masih lagi dalam ihram ha, cuma tak perasa sebab apa tak perasa sebab kita tak akan dua gelar air tu ha, jadi macam bebas dah ha, duduk lagi Ha, Sebab tu lah kata saya ni dalam kemoh ni macam cikgu besar. Wadah Bunyi derah buah tu kita tegur. Weh. Tak halus tak lagi ni. Ha, jadi dia bawa dia, bawa dia khabar. dia mau haji pun kena ada, ada wadah juga. Ada cikgu ada cikgu disiplin juga dalam kumpulan tu. Ha, kalau tidak dia mula. Mula orang panggil mula tak ingat. Baiklah. Maknanya tahallul atau ihlal adalah dengan mencukur kepala atau memendekkan rambut. Nah, dua perkara. Maknanya bila kita sudah bagi orang umrah, dia tawah, dia sa'i, dia cukur, dia gunting, tahallul. Tam, tahallul sempurna. Tak ada lagi larangan. Bagi orang haji, daripada Arafah ke Mina, melontar jemrah akabah, cukur kepala, ataupun gunting, tahallul awal sepuluh perkara diangkat tinggal lagi yang berkait dengan isteri suami isteri masih lagi terlarang sehingga dia dia tawaf dan sa'i haji barulah dia punya tahallul sempurna ha, nah, ingat tu ingat dah nak pergi Mekah dah tu kak nah, kalau tak pergi lagi boleh belajar insyaAllah kita doakanlah kalau tak sampai haji lagi biar sampai dengan masa terdekat Allahumma jir'a Allahumma rizukun hajjah ila baytikal haram ajilan ghair ajil jadi larangan bercukur di sini ialah ibarat dari larangan ihlal sebelum sampai hadiu itu ke tempat menyembelih. Bagi orangnya bagi orang haji sempurna dia pergi melontar cukur barulah tahlul. Bagi orang yang terhalang selagi tak sembelih maknanya dia belum lagi boleh buka ihram. Itu maksud dia. Iaitu di masa dari tempat tahan tertahannya yang orang yang berhaji itu kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyembelih di tahun Al-Hudaibiyah. Ha, tanda ini pelajar. Al-Hudaibiyah ni tahun yang ke-6 Nabi SAW pergi ke Mekah nak pergi umrah, pakai ihram umrah pelaka para sahabat seribu orang lebih. Tapi dihalang oleh Quraisy. No entry, tak ada visa. Visa ziarah pun tak ada, visa umrah pun tak ada. Ha. Siapa dihalang? Abu Sufyan. Bapak mertua, Siapa yang halang? Khalid bin Walid. Asadullah. Apa ni? Apa ni? Saifullah pedang akan jadi pedang Allah pasal tu pedang kafir lagi. Dia yang halang. Berunding. Tutup pintu terus. Sebab apa? Hikmah dia nya nak suruh ada ilmu ni lah ilmu ihsan ni kalau boleh masuk macam mana kita nak faham bila tertahan nah, ni musim-musim orang pergi haji dengan Abu ziarah ni kalau kena tangkap ke polis macam mana macam mana nak buka ihram. Jadi dengan adanya ni terjadi satu satu undang-undang. Alhamdulillah. Semua benda nabi terlupa rakaat ah ke, apa saja sahabat terlupa daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ke, semua tu untuk perundangan. Dan yang kata oh nabi lara juga di, Lupa Ye, hey, awak cakap Cakap tengok kiri kanan nabi bersolat bukan macam tu, tapi dilupakan itu untuk perundangan. Kalau nabi tak lupa, tak habis lagi kita macam mana nak nak selesaikan masalah sujud sawi macam mana. Allah SWT maha hikmat dia yang maha kaya lupa untuk perundangan Nabi lupa untuk perundangan baik maka Nabi SAW bila tertahan di Hudaybiyah tahun yang ke-6 bulan Zulqadah yang terletak di tanah halal Hudaybiyah ni di antara masjid Hudaybiyah tempat Nabi berkumpul dengan border tanah haram lebih kurang dalam 2km tak tampak kasih. dekat ya nampak Baiklah. Jika tidak maka tempatnya ialah Kaabah. Sepatutnya kita sembelih hadiu ni dalam tanah haram. Tapi kita tak boleh masuk, sembelih di mana kita adalah. Sebagaimana firman Allah Taala dalam undang-undang hadiu yang resmi "Thumma mahilluha ilal baitil atiq." Kemudian tempat sembelih hadiu nya ke Baitullah. Bukan sembelih dalam Kaabah, maknanya dalam kawasan tanah haram. Surah Al-Hajj ayat 33. Baik, kalau orang tertahan dia kena qada ke haji? Ha, nah, ini soalan. Maknanya orang kena tahan tak tak sempurna. Macam kita orang okay, pergi visa ziarah sekarang. Kena tahan kerajaan Saudi halau balik dia. Dia dalam ihram contohnya. Nah. Dia kena qada ke tidak? Nah. Mengikut jumhur, majoriti ulama berpendapat cukup dengan membayar hadiu saja. Hadiu bayar sembelih seekor kambing, sesalah masalah dia. Tidak wajib qadha atas orang yang terhalang itu kerana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyuruh qadha terhadap seorang yang terhalang bersama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam di Al-Hudaibiyah. Maknanya tak ada riwayat kata Nabi suruh tahun lepas kita qadha. Karena itu bila Quraisy halang Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada masuk Mekah tahun yang ke-6, dia berjanji nak bagi visa 3 hari tahun depan, tahun yang ke-7. Janji bagi visa 3 hari tahun 7 Jadi kerana itu ada orang menamakan Umrah tul Qadha Umrah ni Umrah Qadha Ada ulama tak kata Umrah tul Qadiyah Umrah janji kuris Umrah janji kuris Menuntut janji Jadi kalau kata Qadha Jadi Qadha Fasa tu majoriti ulama kata dah Bukan Qadha itu janji kuris Nak bagi 3 hari Kita bagi 3 hari Timbulah isu buka bau kanan sebagainya Tunggulah nanti kita live di Mekah nanti insyaallah tuan tak ikutlah program uh, live kalau nak ceramah sini tak habis kita sebab yang kedua halangan kerana sakit orang ni sakit pergi Mekah sakit tak boleh nak nak selesaikan dia punya umrah tak boleh selesai dia punya haji ha, macam mana nak buat zaman kita hari ni sakit rutin wanita pergi umrah 10 hari semua pakej 10 hari Sapa Mekah mari haid dalam ihram ha lagu nak buat kita nak balik lah dia mari Nah, ha, itu dia panggil termasuk dalam sakit Baiklah, halangan kerana sakit dan seumpamanya seperti kesesatan jalan dan kehabisan belanja. Tak siapa nak pergi. Menurut Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, tidak boleh bertahalur kerana sakit dan seumpamanya selagi dia tidak mensyaratkan bertahlul kerana itu ah dengar ni Tulis tepi kitab tu niat bersyarat Mana bagi mazal siapa Kalau orang tak niat bersyarat dia tak boleh tahlul Mungkin tunggu sampai sembuh Sampai habis hit tawaf Berat juga tu Maka disyaratkannya pada ihram bahawa dia akan bertahlul sebab sakit Dan seumpamanya haruslah dia berbuat demikian jadi mananya kesimpulannya kena niat bersyarat baru boleh buka ihram niat ber bersyarat baru boleh buka ihram jadi sakit dan umpamanya tidaklah mengharuskan tahlul dengan ketiadaan niat bersyarat tetapi hendaklah dia bersabar sehingga hilang uzurnya jika ia telah berihram dengan umrah hendaklah disempurnakannya atau dengan haji dan lupuk haji itu hendaklah dia bertahalu dengan amal umrah seperti yang telah lalu kenyataannya pada orang yang terluput wukuf nah, dalam siri lepas kita bincang orang ini terlepas wukuf maka dia kena pergi ke Kaabah tawaf, sa'i, buka ihram nah, jadi orang ini pun macam tu juga kena tunggu kalau terlepas haji pergi, pergi dengan umrah bagi orang umrah macam mana nak buat jadi agak ketat dalam masalah Masalah mazhab syafi'i Tak boleh buka dengan sakit Adapun apabila dia telah berdisyarakannya Haruslah bertahlul kerananya niat, Kalau dia niat bersyarak Maka boleh tahlul Kerana kadang-kadang disyaratkan dengan sakit itu sendiri Seperti dia berkata dalam ihramnya Jika aku sakit Aku pun jadi halal Kalau aku sakit Otomatik buka ihram. Ini ini sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Wording dia ni bahaya. Sama juga dengan wanita, kalau aku mari haid batal ihram. Banyak belaja. Baru ni ana dapat maklumat daripada bahagian bimbing haji, wanita ni dia tak habis kursus. Waktu haji dia niat bersyarat. Ya Allah sekiranya aku mari haid, moga dia belajar dah sekat tu. Dia tak belajar habis, habis dia punya ayat. Sekiranya aku mari hik batal lah itu ni apa ni ihram dia. Dia mari di Mina. Lepas wukuf. Batal haji dia. Ha nah, itu kata implikasi dia berat. Pasal itulah bagiannya lafaz syarak tu perlu, perlu, perlu penting. Kita kena kata tengok sini. Pasal dalam hadis Nabi kata in habasani habisun fa mahilli haisu habastani. Sekiranya aku terhalang, tulis lafaz dia, tulis atas kepala kita tu. anda tak bawa uh, nota kursu haji tadi. Sekiranya aku terhalang daripada menyempurnakan haji ataupun aku terhalang daripada menyempurnakan umrah ini tidak dapat menyempurnakannya aku boleh buka ihram niat saya boleh buka ihram buka auto buka auto kita tunggu lah dulu sampai last minute ha. mana orang nak balik dah esok kapal terbang nak tolak dah Malaysia kita bukalah ihram. Tapi kalau niat otomatik ini yang bahaya. Mari syek batal lalu. Jadi batal haji dia. Kalau batal umrah tak apalah. Boleh pergi buat lain ataupun Balik oh, baliklah. Orang tanya mau pergi mana? Pergi Mekah. Umrah ke? Dak. Pasal dia tak sempat umrah. Uh, umrah niat ada, <laughs> niat bersyarat. Jadi niat bersyarat ni penting. Sebab apa? Kalau terhalang kita boleh buat. Ha, jadi sahabat-sahabat kita yang pergi dengan visa ajar kan dia mengata syubhat pula tapi tak ajar ini fekah dengan visa hak tak betul ni lah hak tak, ikut oh, prosedur kerajaan Arab Saudi ni ni apa syarat kalau kena halang tak boleh masuk kita buka lah herak. contohnya kena takak di poli di jeda <guluh> di di jumur macam tu ambak balik tak boleh buka akhirat kalau tidak cari kambing pula kita ni ehsar ha, dia banyak kerja baiklah <tuh> uh, mana kalau dia niat bersyarak maka selesai dia ketika itu apabila sakit saja maka dengan sendirinya ia telah bertahlul dan kadang-kadang pula tahlul itu disyaratkan dengan sebab datangnya sakit seperti jika aku sakit aku pun tahlul jika datang hit aku bertahlul jika ditahan oleh polis ha aku bertahlul boleh aku atas niat innamal a'malu binniyat Ni kena ajar ni bunyi kata Vairah benar tahu ni ramai orang okay, pergi. Kita tak sokong sebab sebab kalau kena tangkap penyalur nyanyi tapi pekoh ni kena ajar. Ketika itu tak dapat tiada ia bertahlul dengan bercukur serta niat. Tapi kalau dia tak niat bersyarat dia kena buka dengan ihsar. Kena kambing. Kalau niat bersyarat la syai. Tak ada tak payah kambing apa. Pakai buka ihram balik. Apa Nah, itu pentingnya niat bersyarat. Pentingnya niat ber bersyarat. Dan adapun disyarakannya dam maka wajiblah atasnya bayar dam. Dia kata kalau sekiranya aku terhalang wajib aku sembelih seekor kambing dia aku balik. Kena. cari pasal apa Pasal itulah orang niat bersyarat ni kena tengok dia punya lafaz niat tu. Mata niat tu kena kena betul. Kalau tidak membebankan kita. Tetapi jika tidak disebutnya atau dinafikannya tidaklah wajib. Ha, kalau kita tak sebut tak payah. Dari Al-Hajjaj bin Amru qala sallallahu alaihi wasallam man kusira aw araja faqad halla wa alaihi hajjatun ukhra. Sesiapa yang telah terhalang tak boleh masuk. Au melencung maknanya tak sampai maka sungguhnya dia telah berhak tahallum mana dia boleh buka ihram dengan tadi dengan cara tadi dan atasnya lah haji yang lain sebab haji itu tak jadi kena haji semula hadis ini diriwayat oleh Imam Abu Dawud An-Nasai dengan sanad yang sahih dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ah ha, tengah tanda ini dalil niat bersyarat dalil niat bersyarat anna duba'ah bint az-zubair qalat duba'ah anak kepada az-zubair dia mari mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, innī mar'atun saqīlatun." Rasulullah, saya ni seorang perempuan yang berat. Maknanya banyak menyakit, banyak menyakit. Wa innī urīdu hajj tapi saya nak pergi haji. Nak pergi haji, tapi saya banyak penyakit. Ni macam mana? Kaifa ta'murunī? Macam mana Rasulullah nak ajar kepada saya kaifa tak? Bagaimana saya nak berniat? Fakal ahilli washtariyati anna mahilli haisu habastani. Maka Nabi ajak kepada dia munia ihram dan bersyarat. Labai ka umratan in habasani habisun fa mahilli habastani. Sesungguhnya apa ni? Ya Allah aku berniat berihram umrah dan sekiranya aku terhalang maka tempat aku berihlal iaitu dimana di mana aku terhalang. Jadi sesama masalah. Nabi ajak kepada Tubah hadirin ribu oleh muslim. Dan dari Aisyah radhiyallahu anha cerita yang sama daripada Dubaah juga, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dubaah binti Zubair. Nabi pergi ziarah Dubaah. Faqala laha la'allaki aradtil hajj. Nampak macam awak nak pergi haji ni. Ha. Ya. Dubaah ni. Betul Zubair. Mana kalau dia binti Zubair, binti awam maknanya anak saudara. Qalat wallahi ma ajiduni illa waj'ah. Memang nak pergi Rasulullah siapa tahu nak pergi tapi saya sakit. Saya waj'ah tu ada ada penyakit. Ha, macam kita ni lah, orang-orang sakit-sakit ni niat bersyarat lah Mana tahu siapa Mekah ke kena attack jantung ke kena apa dia. Berdoa di hospital tak lagi tak lagi haji, tak lagi umrah. Jadi kita ada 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 ni ada ada kuasa untuk ihlal buka buka ihram. Hmm. Kata Duba'ah Iyalah aku nak pergi tapi saya sakit Maka Nabi SAW Hujay wa shtariti Pergi haji niat bersyarat Waquli ni. Nah, ni dia punya lafaz Waquli quli mu kata Allahumma mahilli Ha bagi bawah Allahumma mahilli Haisu habastani Allahumma mahilli Haisu habastani Ya Allah tempat halalku mana tempat aku boleh buka ihram kalau aku terhalang ha, nah, jadi sesak, dan dia ketika itu di bawah al-miqdad ibn Al aswad maknanya isteri pada miqdad hadis ini muttafaqun alaih dalam hadis riwayat an-nasai fa inna laki ala rabbiki mastathnaiti mu ada hak apa yang kau kecualikan dengan niatmu tu Allah Taala akan kira yang tu. Hadis ni rawahun nasai bi sanadin hasan. Nah, ini tuan-tuan belajar betul-betul niat bersyarak. Penting sangat-sangat terutama sekali zaman gawak kita ni. Zaman gawak lah zaman orang yang pergi umrah 10 hari 5 hari ni. Nah, sangat penting. Dan zaman orangnya langgar SOP. Malah kawan-kawan. Tak sebut pun terpaksa kena sebut lah. Mungkin langgar sungguh. Yang ketiga. Halangan kerana diunyai. Ah, orang ni kena nanya, kena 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 kat orang. Tak boleh nak siapa Mekah. Apa jadi? Seperti tertahan kerana hutang yang tak dapat dibayarnya. Dia berhutang orang nak pergi Mekah. Tua hutang tunggu tengah jalan mau balik. Eh, berhutang nak pergi haji, nak pergi umrah. Ni ramah ni pasal jenis kaki hutang, Dia duduk selfie di pekat Oh, sakit hati tengok tua hutangnya berasa. Hutang tak bayar. Nah, duduk bergaya di pekat Abah. Ramah, ramah, ramah. ni makhluk lagu ni. Hmm. Bolehlah ia bertahalul sebagai pada halangan umum. Tua uta kata, aku tak izin mau pergi, bayar. Maka dia ni dia ihram dah. Buka ihram. Ada pun apabila ia tertahan kerana hak, seperti tertahan kerana hutang yang dapat dibayarnya, tidaklah harus dia bertahalul. Dia ada duit. Tapi tak bayar hutang, tua uta tunggu ke jalan. Beres, beres, beres. Kita selesai hari Bayar hutang pagi. Ha. Mualik nah, gini. gini tunggu di airport ni. Ha, Baiklah. Maka dia tak payah tahlul sebab dia boleh selesai bayar hutang. Transport lah duit orang tu. Maka hendaklah dia membayarnya dan meneruskan nusuknya, hajinya. Kalau ia bertahlul, tidaklah sah tahlulnya sebab dia tidak terhalang penuh. Nah, Tambah itu, tulis nota, nota kaki situ. Kata Abu Anas, termasuklah yang ketiga ni, jemaah-jemaah umrah haji yang ditipu, di-scam oleh toksih-toksih haji. Ha, Eh ke waktu saya main scan, kita bimba tengok ada hak jual pakej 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 visa ziarah dengan pakej harga 45000. Murah dah. Ada hak jual semalam 25000. Tanya nak kita mana dia kata tok atas bukit. Sekali dengan Pakistan tu dekat atas bukit. Pakai hak yang pakai setiap ni setiap ni rumah dia atas bukit Turabura tu. Oh mereka cari nak bun, tak jumpa. Buat kita naik bukit sekali pakai tak, tak tahu dah. Jadi hati-hatilah. Kita tahu orang nak pergi haji, tapi ikutlah saluran yang lebih baik, ya, eh? insya-Allah. Kerana resiko dia tinggi. Kalau kena tangkap balik saja, 45 ribu habis tu, tak boleh claim tu rasa. Nak claim gua nak habis dengan tiket, habis dengan sewa hotel. Allahul musta'an. Allah Taala lah bantu sahabat-sahabat kita selamatkan mereka. Yang keempat, halangan kerana seorang isteri dihalang oleh suami. Ah, sedak dengan malam ni ada kuasa betul. Suami boleh menghalalkan isterinya seperti melarangnya di permulaan haji atau umrah tatawu, umrah sunat. Yang tidak diizinkannya supaya tidak terganggu, dia tulis terlantar, mana tidak terganggu hak dia. Isteri minta izin, bang saya nak pergi umrah. Lah, dia tak izin. Tiba-tiba kawan ini daftar lagi Dia boleh halang kawan itu. Batalkan dia punya umrah. Balik. Apa ni? Ha, nak pergi kita pergi dua. Ha, ada bawa dia sekali. Bawa tu banyak duit. banyak duit. Isteri banyak duit. Dia tak ada duit. Dia kadang-kadang wanita ni dia ada juga buah dia. Dia pergi dengan adik beradik dia. Dia tak bawa suami. Dia kata suami dia malah. Ha, tapi dengan kuasa itu. Dia boleh sekat kawan itu. Jangan kata tu awak tu salah tak minta izin nah, nah baik dia boleh keluar sebagaimana suami boleh menghalang isteri puasa sunat suruh dia batal puasa dia sekiranya dia tak minta izin kalau dia minta izin suruh batal tak tetapi jika telah diizinkannya tidaklah harus ia berbuat demikian lantaran kesudiannya sendiri muizin patut dia batal kita katalah awak ni cakap apa Keluk-kelik lagu ni sekali bui sekali tak bui nah Ah ha, masa ni tak betul berjalan. Banyak juga suami yang jenis. Pelik lagu ni pun ada juga dia. Anak yang paling menyayatkan hati ana Dalam sejarah ni. Sejarah bimbingan ni. Seorang makcik yang telah ditinggal oleh suaminya 22 tahun. 22 tahun. Waktu dia mai kursus haji dia bawa anak perempuan dia. Budak kata ni. Ni lah anak, anak ayah tinggal dia kata ni. Kita tanya ingat kau tak ada apa? Ada. Ayah tahu gimana? Ilai. Lepas tu pak cik ni bila bunyi dengar khabar isteri nak pergi haji, Air eh, mari muncul balik. Dia kata awak tak lagi kecuali dengan izin dia. Macam mana saya ni ustaz? Kata 22 tahun buat berapa Kenapa tak pergi mahkamah syariah? Lapo, okay, kita ada taklik ke? Saya sekiranya saya tinggal isteri saya berapa hari? 4 bulan. Eh? Dia wisriah ketuk tok kau tu jatuh. Saya ingat kau dia mati dah dia kata. Mereka tak balik-balik 20 tahun ni Mek ni dia, dia tinggal budak ni Dalam kandungnya eh, Sampai budak ni masuk universiti dah Tak pergi Mekah tahu tu Ini dia tu lagi Kata Makcik-makcik kena ambil tanggungjawab Kalau kita diunanya oleh suami lagu ni pergi repot Gih jabat agama Cara ha, Jadi mahkamah boleh fasahkan dia Dengan taklit yang ada tu Memelah mula-mula Mula-mula timbul isu taklit tu ramai juga Ustaz yang menentang tapi pihak majlis agama mau duduk memikir panjang Ramai orang yang kena nyanyi, kena seksa Tak tahu hok kahwin dengan Pakistan Dulu tak wera sangat nikah dengan Bangladesh ni Pakistan dulu Tokai-tokai jual kaya mari Lepas tu dia balik lagi dia tak mari dah Mati di Pakistan ke Bini dia tak mari ke Perempuan ni tergantung tak tahulah ke mana Jadi dengan taklit tadi Boleh batalkan Boleh pasahkan apa ni Batalkan Haa perkahwin Eh tu kita cerita mula Nak sudah buat dan lelaki uh, disunatkan berhaji dengan isterinya kerana ada suruhan dalam as-sahihah ini nah, dengar ni suami jangan duduk main swasta bini ya, ni meramal lagi ni dia ya, mari ustaz kita kirim dia kirim orang kata nak pergi haji tu lepas tu awak -aw berapa -aw. eh nak sudah kebul ada juga lagi tu dalam tabung haji pun kalau isteri dapat suami boleh buat rayuan untuk jadi peneman boleh Kecuali hari yang dah cerita lain. Ha, mana tak ikut SOP. Tapi mai ki ho cara kiri ya. Tak boleh kita suruh isteri dulu lah. Ha, saya uh, tak apa suruh lagi ko macam-macam dia punya alas sehat Tak apa betul lah alas sehat dia tu. Ha, jadi kita kata jangan kirim. Nak pergi umrah ko, nak pergi haji ko, pergi bersama. Kecuali ada masyarakat sungguh. Ha, isteri pula pergi dengan adik beradik dia, dengan mahram dia, dengan anak dia. Kau. Boleh lah pakai kiri begitu ya swasta Ustaz tu boleh bawa Ay, Kata apa tu bawa bini orang gini Mana boleh ustaz tu bawa Mana? bengong dengan ustaz apa Jangan main Mungkin setan ni kau mekoh kau besar Jangan duduk gora Hei main kita. Main kiri-kiri ni Baiklah Kita masuk pak tajuk kita lah Ngepek ajak kalidah tu tajuk tu Pasal banyak kes berlaku dan lelaki disunatkan berhaji dengan isterinya kerana ada suruhan dalam as-sahihah ini dalam hadis yang dikeluarkan oleh Bukhari Muslim seorang lelaki seorang tentera Islam ni dia dia nama dia naik kena dihantar pergi, pergi berperang pergi jihad dia mari report kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah inniktutibtu aku telah terpilih untuk pergi berperang tapi isteri saya nak pergi haji maka Nabi SAW kata hujum ma'amratik Pergi lah Pergi batal awak punya nama dengan tentera Pergi haji dengan isteri mu ha, Haji ni walaupun nampak mudah Tapi dia panggil rehlatul umur Rehlah sepanjang hidup Biar kita wukuf sekali Kita tawah sekali Kita melontar sekali nah. ha, Makan Maggi sekali Bina suka Ni hak terbaru baru ni tahun lepas Kita jumpa satu lagi Berhiling Ambil gambar bawah pokok di Arapah sekali Masuklah agenda juga ha, Ada seorang jemaah dia marah dia kata kenapa pakeh kita ni tak kemoh kita tak ada pokok ai kata pokok ni tahun ni kita kalau ta kemoh ta tak ada pokok kita suruh trik apa ni syarikat ni pergi beli pokok tak itu. Pasal dia healing dia bang healing istilah hokialan ni healing healing buah pokok Baik baulah kita sudah tajuk kita ni baik sekarang kita berpindah kepada dam tu ada empat kategori dam dengan aktibar hukumnya ada empat kategori dam yang pertama dia panggil dam tartib dan takdir. Apa dia tartib takdir? Maknanya tartib susunan. Yang pertama kena buat ni, yang kedua, yang ketiga. Takdir mana kadar dia telah ditetapkan. Tak boleh tak dikurang. Apa dia? Iaitu dam tamatok. Haji tamatok, haji qiran, haji orang tak sempat wukuf. Manut mana haji yang meninggalkan larangan ihram tinggal larang ihram yang disuruh seperti ihram dari miqat tak melontar tidak bermalam di muzalifah dan di mina tak melakukan tawaf wada' bagi orang tak uzur maka dam dia tertib apa dia tertib mesti sembelih seekor kambing tertib nah, kalau tak ada seekor kambing maka barulah dia pergi ke hak lain nah itu dia panggil tertib tak boleh pilih dulu tiada memadai digantikannya dengan lain kecuali jika ia tidak sanggup mana tak ada duit nak beli kambing ha, mana itu mana tertib takdir apa dia kadar telah ditetapkan oleh syarak kadar dia telah ditetapkan oleh syarak dengan erti bahawa syarak telah mentakdirkan gantinya dengan yang tidak lebih dan tidak kurang ha, itu dia panggil dam tertib mana kalau kita kata tak boleh kambing, dia akan pergi kepada puasa. Berapa hari puasa? 10 hari kan. salah satu fil haji wa sab'atin raja'tum. 3 hari dah haji lepas pada tu kita ke balik ke negeri puasa lagi 7. Mana dia panggil tertib takdir. Tak boleh kata apa. Baik kita puasa. Ha. Duit kambing 400 boleh beli banyak benda-benda boleh beli bagi hadiah. No. Hadiah potong beli kambing. Yang kedua dia panggil tartib dan takdil. Tartib ikut susunan, takdil ikut penilaian. Ha, itulah tuan-tuan tanda. Kalau kata takdil, itu penilaian. Apa dia? Dam orang yang melakukan jimak. Ha, dia laku jimak, belum tahlul. Maka dia kena tartib dan takdil. Dengan arti bahawa syarat telah memerintahkan padanya nilaian harga dan menggantikannya dengan yang lain sebanyak harganya. Tartik dia nya yang pertama kena saya kau unta. Unta tak ada, saya kau lembu. Lembu tak ada, tujuh ekor kambing. Tak ada, maka kita nilai harga unta berapa ribu. Kemudian bayar. Eh tak mampu nak bayar. Ah ha, kena ambil harga ribu unta tadi dibeli beras berapa cupak? Sari kena puasa cupak. Ha, ah cari menyakit. Ya. Bagi 5 minit ya menerima merana seumur hidup. Ha, nah, jangan cari pasal lah. Kan? Pasal, pasal. Hmm. Masa kursus haji bagi ramah. Oh, Jumlah tanya ustaz. Saya ni nak haji tamat ke haji kiran? Dia mari tanya tu. Mari hangin dia pergi tanya Dah. Muda lagi. Jadi kita tengok muka. Haji tamat Oh, selalu pakai mata-mata awal Haji tamat tak? dua orang sebilik. Haji tamat Afdal kau afdha. kata tak ada afdal lah bagi mulu orang ni afdal tamat tak. lah, boleh tanya soalan. Ha uh, pasal dah. Main dua minggu duk alat ihram ni. Hai macam-macam. kita kena tengok penjawab soalan apa kena peka juga dia main pekoh macam. Ha oh, Syafi'i afdal ifrad. Dia nak ifrad, dia duk dua orang sebilik muda pula bukan agak. Eh tak ekap jawab soalan kita. Hah, takut kena buta ya. Baiklah dan jika ia tidak sanggup demikian nak nak bayar duit tak ada duit hendaklah dia berpuasa dari tiap-tiap secupok -tiap sehari sehingga sempurna oh banyak ribu hari lah kena wey eh. lima ribu entah ni ha. seperti keterangan yang lalu dan dam halangan yang kedua yang kena tertik dengan takdir ni orang yang berhalangan tadi wajib atasnya seekor kambing kalau tak ada kambing dia kena bayar makanan mengikut kadar harga kambing kalau tidak sanggup, dia kena berpuasa mengikut nilai harga kambing secupok sehari puasa. itu dia panggil tertib takdil. Takdil mana ikut nilai. Nilai yang asal pada harga unta. Yang ketiga dia panggil dam takhir dan takdir. Ha, hak ni hak mudah sekali. Ni. Dam takhir, mana dam pilihan, kadar tak dah. Sembilan sekolah kambing. Atau Beri makan ni orang yang miskin Tiga gantang Dan nah. uh, Atau puasa tiga hari Pilih nak mana Itu dia panggil takhir Mana tulis tu Dan pilihan Takhir makna pilihan Tarti maknanya kadar telah ditetapkan Oleh syarak Apa dia penyakit ni Iaitulah dam bercukur Cabuk bulu, kerak kuku Pakai minyak wangi, pakai baju Salah pakai piuh bagi orang yang Orang laki-laki, orang perempuan pakai tutup muka contohnya, pakai sarung tangan, pakai wangian. Ini semua ni dipanggil dam takhir dan takdir. Murahlah. Ah, uh, puasa tiga hari atau bagi makan ni orang miskin dalam puluh ria contohnya ataupun ha, saya kau kambing. Pilih. Kalau duit banyak kambing lah Kurang duit ni orang miskin. Kupik duit puasa. Boleh pilih. Ha, nak mana? Apabila ia telah bercukur atau mengerak kuku kan, uh, That maaf Iaitu dam takhir dengan erti haruslah ia menggantikannya dengan yang lainnya Meskipun dia sanggup Kalau dia sanggup nak bayar kambing pun dia boleh puasa Itu makna takhir, pilihan Pada Tuhan kata Min siya min aw sadaqatin aw nusuk Allah Ta'ala guna perkataan aw Aw itu makna atau atau Itu makna aw Baiklah, Apabila ia telah bercukur atau merak kuku Bolehlah ia memilih antara menyembelih Dan memberi makan enam orang miskin Setengah gantang seorang Dan berpuasa tiga hari Dan dam istimta berseronok-seronok Iaitulah memakai bau-bauan yang harum Meminyaki kepala Rambut di kepala pakai minyak Dan pakai kain yang bercantum Berpakaian bagi laki-laki Dan pendahuluan-pendahuluan jima Yang tidak merusakkan Maka semua itu termasuk dalam perkara ini Baik. Kategori dam yang keempat dia panggil takhir dan takdil. Ha, iaitu dam menangkap haiwan perburuan. Bila orang itu buru haiwan ataupun potong pokok dalam tanah haram, maka ketika itu dia kena takhir dan takdil. Penilaian akan mari. Harga dia begini. Apa ni? Umum boleh apa ni? Tangkap kijang sama dengan kambing. Rusa sama dengan lembu. Ha, dia. Harga dia sekian. Jadi dia panggil kita boleh tengok dia punya takdil penilaian ni kita boleh pilih nak sembelih ke nak bayar. Uh, termasuk juga lah potong pokok. Jadi uh, ini PH orang panggil juga apa ni pandai menilai pokok ni. Macam dia eh jual pokok ke tidak. Eh nursery. Nah, pokok. Dia dia pandai dia. Kata. Ni pokok ni ni harga dia 500. bayar. Pokok ni harga sekian-sekian. Nilai. Baik eh? Jabatan hutan tu kita bebalah ni tepi hutan pokok kecil-kecil tanah harai ni. Ah ha, itulah. Yang pentingnya Allah Taala nak penilaian yang adil. Jangan duduk nilai apa ni main-main. Baiklah para jemaah sekalian. Itu dia panggil dam empat kategori dam. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam siri yang berikutnya. Iaitulah tentang ziarah Madinah Ziarah makam Nabi SAW Diikuti dengan hikmah haji InsyaAllah Ada pun kurban Ya ada satu lagi hukum dalam kitab kita ni Hukum kurban Itu kena orang lain baca lah Jadi kita kita ngaji bak kurban lepas raya kurban Cadang untuk tahun depan pulak lah InsyaAllah Ada nak lari sampai ke akhir haji Tak boleh Tak syarah ke orang panggil tak jelirah lah. Tak Nah, kalau sarah makan masa. Jadi para jemaah sekian alhamdulillah setakat tu dulu uh, untuk orang yang nak pergi Mekah Madinah ni ada dua buku yang ana uh, tolong usahakan. Sebuah buku bagi orang yang nak pergi Madinah nama dia Madinah Munawarah kelebihan dan sejarah. Ini kena ada ni. Satu lagi buku dia nama Makkah Al-Mukarramah kelebihan dan sejarah. Jadi dua kitab ni bolehlah awak bekal pergi Mekah baca. Oh dia kata suruh baca kitab dia orang baca Quran. Eh main ingat pukul 2 pagi lagi pergi masjid ni. Nah, lepas baca Quran baca buku. Lepas baca buku. Hak comelnya je orang pergi Mekah dia duduk alik bawah tanah dalam masjid haram tu. Oh, aircon sejuk. Line internet tak ada. Ah tu jadi. Oh, kalau tidak kau duduk main WhatsApp dalam tu. Tak ada etikah juga. Hmm. Oh, dia kata kaca tu tak pandai tu jelah. Kita, nah, kita nak kita nak lain bawah tu tak tak duduk lain kita lain dengan Allah SWT duduk Mekah ni jangan duduk main lain kat sini baiklah pada jemaah sekalian kita break setakat tu dulu insyaAllah uh, subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته